Maaf, tekan telefon merah. Okay, so dah siap. Bukan belum, hampir siap. Assalamualaikum. Oh, yang ni salah satu favourite Mira. Yang suka sangat pattern dia, printed dia, kain dia. Dan kalau nampak lah, dia macam ada efek-efek sikit. Macam nampak tak kain dia sebenarnya ada macam kotak-kotak. So kalau kita goyangkan, kita nampak macam, nampak tak? Kita nampak. Nampak? Kalau tak nampak, yang belakang tu geling tak nampak. Kalau tak nampak, tak apa. Singgah je dekat butik, tengok sendiri. Tapi kain dia, ni lah macam efek 2D, 3D macam tu. Kalau kita goyang tu cantiknya. So ini salah satu favourite Mira. Nama dia adalah Vanellope Voile, menggunakan kain cotton ball. Dia ada saiz besar seperti ini dan juga ada saiz mini. Saiz mini tu nama dia RINGKAS. Adik-adik macam dua tu. Cuma bezanya saiz mini dengan besar. So siapa yang nak mini boleh beli mini, siapa yang nak besar boleh guna besar ni. Okay, so untuk tutorial kali ni sangat simple. Okay, lipat segitiga. Kita letak atas kepala, pakai inner untuk make sure dia nampak kemas, boleh tahan lama, tak adalah nanti dah 2-3 jam dah jalan-jalan, sengit-bengit dah. Kan at least ada inner, tudung tu pun secure dekat situ je. Tapi kali ini kita tak akan brooch kat depan, kita akan brooch kat belakang. So, pinkan dekat belakang. Pinkan dekat belakang. Kemudian di kiri kanan ni kita jarumkan juga supaya dapat kemas. Okey. Sini pun sama, tutup inner. Kemudian yang panjang ni, belah kanan ni, bawa ke belakang macam ni. Kan bawa ke belakang dan kita kemaskan, kita lilit dia dekat leher macam tu. So macam ni kita nak kemaskan dia. So kita kemaskan je macam ni. Dan kita jarumkan dekat belakang ni. Tutorial ini sedikit berbeza lah. Dia fancy sikit tapi kemas dan mudah dipakai. So kalau tak nak pakai daily pun tak apa. Pakai di event ke apa ke, sesuai je. Okay. Maaf, tekan telefon Mira. Okay, so dah siap. Bukan belum, hampir siap. Dia dah siap tapi hampir siap maksudnya sebab sama ada awak boleh biarkan macam ni ataupun bagi yang tak suka macam telinga-telinga kucing ni, kita boleh kemaskan dia. Tak ada masalah. Setengah orang macam apa benda ni kan, tapi setengah orang rasa comel je benda ni. Tapi tak apa, kita boleh kemaskan. So kalau kita kemaskan, ambil lagi satu jarum dan jarumkan di tepi ni. Dah siap. Senang kan? Senang, cantik, selesa. So ni daripada tepi. Daripada belakang. Daripada tepi dia. Okay? Jangan lupa cuba. Bye!